Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba, atau kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam Kampung Baru, yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah kita peroleh daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan mampu untuk kita syukuri, dan kita memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah kepada kita sehingga kita mampu untuk menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam hati kita dalam bentuk kita terus melakukan kebaikan, terus melakukan amal-amal soleh, ataupun kembali beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya salawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, dan seterusnya kepada para sahabat yang sama-sama menemani baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan untuk menyampaikan dakwah dan seterusnya mempertahankan Islam dan umat Islam. InsyaAllah pada pertemuan kali ini kita meneruskan perkongsian kita ataupun pembicaraan kita berkenaan dengan 40 nasihat terbaik penyubur iman, hasil karya Ustaz Datuk Abu Hasanuddin Al-Hafiz, yang mudah-mudahan hasil karya beliau ini, hasil usaha beliau ini ataupun peninggalan beliau dicatat di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh beliau, wakaf ataupun pahala yang berterusan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk beliau. Dan mudah-mudahan kita yang masih hidup ini mampu untuk mengikuti, kalau tidaklah kita nak mengatakan mengikuti jejak langkah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekurang-kurangnya kita mampu untuk mengikuti jejak langkah ataupun usaha yang telah dilakukan oleh Al-Fadil Ustaz Datuk Abu Hasanuddin Al-Hafiz, yaitu dalam kehidupannya digunakan untuk menyampaikan dakwah. Dan seperti yang kita sedia maklum, beliau bersama dengan saudara-saudara beliau telah mewakafkan kehidupannya untuk tidak lain dan tidak bukan berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan dakwah, sehingga ketiga-tiga mereka dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita meneruskan lagi perkongsian ataupun kupasan daripada karya Al-Fadil Ustaz Datuk. Di pertemuan yang lepas beliau menyebut di dalam tulisannya, nasihat itu pula perlu yang baik-baik,
mengajak kepada ketaatan, kebenaran dan kesabaran. Jika tidak, mereka dianggap berada dalam kerugian. Maknanya kita pun dah tahu, dah jelas, dah terang lagi bersuluh, apabila kita diberi peluang hidup oleh Allah Subhanahu wa taala, kita diberi kesehatan tubuh badan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dibagi kelapangan masa oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mungkin ada di kalangan kita ini diberi sekelumit ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, namun seandainya kita tidak melakukan hal yang disebutkan oleh beliau, yaitu saling nasihat menasihati kepada perkara-perkara kebenaran dan kebaikan, maka kita khawatir kitalah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Asr, di mana selalu disebutkan, dibacakan di tiap-tiap program ceramah ataupun tazkirah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut semua manusia berada di dalam kerugian. Sekiranya orang timur kahnya orang Arab, sekiranya orang putih kah orang hitam, sekiranya orang Arab kah orang Melayu, sekiranya Pakistan kahnya orang Jepun, semua manusia secara amnya Allah Subhanahu wa taala, kita berada di dalam kerugian kerana kita diberi nikmat umur, kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibekali dengan pelbagai lagi nikmat untuk kemudahan hidup kita, untuk kesenangan hidup kita, untuk keselesaan hidup kita. Namun apabila tidak ada usaha untuk saling nasihat menasihati, maka walaupun kita orang yang beriman, kata Nabi, demi masa sesungguhnya semua kita berada di dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman. Tetapi walaupun menyebut kecuali orang-orang yang beriman, seolah-olah orang beriman tidak rugi, tetapi ada kerja buat yang perlu dilakukan oleh seorang itu walaupun dia mengaku dia beriman, yaitu nasihat menasihati dengan kebenaran dan nasihat menasihati dengan kesabaran. Jadi kalau kita melakukan hal-hal yang demikian, insya-Allah kita terkeluar daripada senarai mereka yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai mereka yang rugi. Selalu kita dengar ayat tu, selalu kita mendengar keterangan macam tu. Nak menekankan kita di situ bahawa si cukup kita mengaku sebagai orang yang beriman, si cukup kita mengikrarkan diri kita sebagai orang beriman, tetapi ikrar itu perlu diterjemahkan dalam bentuk kerja buat, yaitu amal ibadah. Dan di antara amal ibadah adalah kita saling nasihat menasihati, tegur menegur, kemudian saling memberi peringatan dan panduan dalam kehidupan kita sesama kita, sama ada kepada orang Islam ataupun orang bukan Islam. Baik. Seterusnya beliau menyebut lagi banyak lagi mesej dan ajaran Islam yang boleh membawa kesejahteraan kepada kehidupan manusia seluruhnya. Terpulanglah kepada kita untuk mengikutinya. Maknanya tadi banyak sekali arahan, banyak sekali suruhan, banyak sekali panduan yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW sebagai panduan kepada kita bagaimana sepatutnya kita menjalani kehidupan kita, bagaimana sepatutnya kita melakukan kerja buat di dalam kehidupan kita. Terpulang pada kita, sama ada kena nak mula ataupun isi. Macam muazzin memanggil, hayya 'alas salah, marilah sembahyang. Muazzin ataupun juru azan, dia cuma memanggil, dia cuma menyeru,
terpulang pada kita sama ada nak datang ataupun tidak. Kalau kita ada keimanan, kita akan menyahut seruan ataupun panggilan muazin. Kenapa kita menyahut ataupun menyahut seruan muazin itu? Kerana hakikat yang memanggil itu, walaupun kita melihat sebagai makhluk, muazin seorang laki-laki yang melaunkan azan, sama ada menandakan waktu ataupun memanggil kita untuk solat, walaupun pada hakikatnya makhluk yang melaungkan azan, tapi hakikatnya itu adalah panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang memanggil kita untuk pertama untuk segera mendatangi masjid-masjid ataupun surau-surau, ataupun kalau kita berhalangan segera kita menunaikan tanggungjawab kita, iaitu mendirikan solat di mana sahaja kita berada. Kemudian, namun sebagai hambanya kita harus akui bahawa manusia lemah dalam banyak perkara, walaupun kita adalah sebaik-baik ciptaannya. Walaupun kita tahu bahawa kita adalah sebaik-baik ciptaan Allah Subhanahu wa taala, namun kita memiliki pelbagai kelemahan yang kita miliki, sehingga terkadang kita apabila ada seruan, apabila ada panggilan, kita segera untuk menyahut ataupun melaksanakan tanggungjawab yang diminta. Tetapi terkadang bila iman kita lemah, bila halangan-halangan tertentu yang kita lihat sebagai besar gila, sehingga kita yang sepatutnya menyahut panggilan itu, yang sepatutnya berada di masjid, di surau ataupun di mana-mana, sepatutnya kita kadang-kadang terlambat, kadang-kadang kita melalaikan, kadang-kadang kita mencuaikan tanggungjawab yang sepatutnya kita lakukan. Itulah sifat manusia, walaupun kita adalah sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, saya ulangi. Namun sebagai hambanya kita harus akui bahawa manusia lemah dalam banyak perkara, walaupun kita adalah sebaik-baik ciptaannya. Kita cepat lupa dan mudah pula tergoda dengan musuh utama, iaitu syaitan yang dilaknat Allah. Makhluk ciptaan Allah ini telah bersumpah untuk menggoda dan menghalang anak Adam dari depan, belakang, kiri dan kanan, agar mereka terpesong daripada mengikuti jalan yang lurus. Sebelum kita didatangkan ke dunia itu, ketika kita lagi di alam roh, kita telah berjanji, kita telah berikrar kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa kita akan mentaati Allah Subhanahu wa taala, akan mengikuti jalan Allah yang lurus. Jalan Allah yang lurus. Namun hakikat kehidupan dia tidak sebegitu lurus. Kenapa? Kerana kita terkadang tergoda, terpedaya, tertipu dengan hasutan, bujukan ataupun tipu daya makhluk yang namanya syaitan. Disebutkan di sini kita cepat lupa dan mudah pula tergoda dengan musuh utama, iaitu syaitan yang dilaknat Allah. Makhluk ciptaan Allah ini telah bersumpah untuk menggoda dan menghalang anak cucu Adam dari depan, belakang, kiri dan kanan, agar mereka terpesong daripada mengikuti jalannya yang lurus. Baik, apabila kita ditanya dalam frasa tu, ayat tu menyebut kita akan diserang disebut apa? Daripada depan, daripada belakang, kiri dan kanan. Depan, belakang, kiri, kanan. Kita akan diserang oleh syaitan daripada depan, daripada belakang, daripada kiri dan kanan. Apakah kita faham maksud ayat tu, perkataan tu ataupun serangan yang dimaksudkan?
Syaitan akan menyerang dari depan, syaitan akan menyerang dari belakang, syaitan akan menyerang daripada sebelah kiri kita, syaitan akan menyerang daripada kanan kita. Baik, sebelum itu kita lihat bagaimanakah bentuk serangan syaitan. Kita melihat apakah ayat-ayat yang terkait dengan serangan, tipu daya, godaan ataupun hasutan syaitan ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ayat tu biasa kita dengar. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhannya dan jangan kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Ini amaran daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita masuk ke dalam Islam secara keseluruhan. Apakah yang dimaksudkan dengan perintah Allah, dengan saranan Allah, dengan suruhan Allah supaya kita masuk ke dalam Islam secara keseluruhan? Islam adalah ad-din. Islam adalah ad-din, walaupun orang selalu menterjemahkan ad-din itu sebagai agama. Islam itu adalah ad-din. Kita bila disebut apa itu ad-din, kita cenderung untuk mengatakan ad-din itu adalah agama, walaupun kurang tepat. Baik, apabila disebut sebagai ad-din, dinul Islam, dia didirikan atas 3 tonggak utama. Yang pertama akidah, yang kedua ibadah, yang ketiga akhlak. Maknanya ketiga-tiga ini, akidah, ibadah, akhlak, dia tidak boleh terpisah. Tidak boleh terpisah ataupun tidak boleh dipisahkan. Terpisah salah satu daripada yang dua, yang tiga ini, maka kita khawatir kita tidak lagi berada dalam zon Islam ataupun tidak lagi disebut sebagai seorang Muslim yang sebenar-benarnya. Jadi Allah menyeru kepada kita, wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhannya. Kenapa kita disuruh masuk ke dalam Islam secara keseluruhannya? Kita beriman, kita percaya Allah, percaya kepada Rasul, percaya kepada itu ini. Tetapi dalam konteks nak mendirikan agama, nak menegakkan agama, nak menyempurnakan agama dalam konteks akidah, dalam konteks ibadah, dalam konteks akhlak, kadang-kadang tidak tersempurnakan. Kadang-kadang ada yang akidahnya mantap, ibadahnya teruk. Ada akidahnya okey, ibadahnya okey, akhlaknya teruk. Ada akhlaknya kelihatan kacak je rupa akhlaknya, tetapi ibadahnya cacat merba. Berlaku masalah, berlaku kesalahan dalam konteks beribadah. Bila sebut dalam konteks beribadah tu, kita pergi sikit. Dalam kita berekonomi, ibadah kena ikut Islam. Dalam kita berpendidikan, kita kena ikut Islam. Dalam kita berpolitik pun kena ikut Islam. Dalam kita bersukan, riyadhah pun kena ikut Islam. Dalam kita bersosial, dalam kita bergaul pun kena ikut Islam. Maknanya kehidupan kita tidak boleh lari ataupun terkeluar daripada acuan Islam. Sebut je apa yang dalam kehidupan kita tu si Islam, yang saya dah kena mengenal dengan Islam. Kita kahwin, of course kena ikut syariat Islam. Kita meninggal, of course kena ikut syariat Islam. Sebelum daripada kita lahir pun, of course kita kena ikut syariat Islam. Maknanya serba-serbi yang berlaku kepada kita dalam kehidupannya, dua benda. Pertama, kita tidak boleh lari daripada syariat Islam, tidak boleh terkeluar daripada acuan syariat Islam. Baik. Sebab itulah kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala
wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan dan janganlah kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Dan di ayat lain disebut sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Tapi kadang-kadang ada di antara kita tidak kenal apakah itu syaitan, apakah ciri-ciri syaitan, apakah kekuatan syaitan, apakah kelemahan syaitan. Sebab ya kadang-kadang kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirajam. Mulut menyebut kita minta perlindungan daripada Allah daripada syaitan yang dirajam, tapi perangai kita, olahan kita, kerja buat kita, makan minum kita ngikut begini yang dimau oleh syaitan. Tapi mulut pada a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nyebut untuk minta perlindungan, tetapi kita melakukan hal-hal yang disuka oleh syaitan. Jadi terbaliklah. Jadi si kenalah, si betul lah mulut minta jauh, tapi perangai kita, amalan kita, kerja buat kita mengundang syaitan untuk mendekati kita. Baik. Disebutkan di situ, syaitan tidak akan pernah berhenti untuk menggoda manusia sampai hari kiamat. Ia janjinya, ia permintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala 24/7. 24/7 syaitan tu akan berusaha untuk menyesatkan kita, akan merosakkan kita, akan menarik kita ke jalannya, iaitu jalan menuju ke neraka. Na'udzubillah min zalik. Okey. Semenjak dikeluarkan dari syurga, syaitan meminta waktu penangguhan pada Allah dan Allah mengabulkannya. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, turunlah kamu dari syurga itu karena kamu menyembung diri di dalamnya, maka keluarlah, sesungguhnya kamu termasuk orang-orang yang hina. Iblis menjawab, beri tangguhlah saya sampai waktu mereka dibangkitkan. Allah berfirman, sesungguhnya kamu termasuk mereka yang diberi tangguh. Okey, clearly Allah menyebut di situ, jangan nanya lagi lepas tu lah, apa sebab iblis dikeluarkan daripada syaitan. Menurutnya apa sebab iblis dikeluarkan daripada syaitan? Sebabnya sombong. Sebab iblis sombong. Dan kalau mengikut matematik kita, mengikut kiraan kita, logik, iblis tak sombong dengan pelbagai anugerah yang ada padanya ketika dengan pemandinya, dengan ahli ibadatnya, dengan itu ininya, sombong. Kita tu minta maaf makan kapcai kulu-kuli dari tahun 80 sampai kini tu naik upgrade pakai kancil, sombong juga. Si pandai nak singgah ke surau masjid, nak meletakkan kepala untuk solat. Siapa ustaz? Kita jangan nuduh orang macam ya. Kami orang sudah ke surau ke masjid, bukan berarti kami sesembayang. Kami orang di rumah. Sebab biarlah saya selalu jok lawak bodoh saya pun lah. Orang laki-laki yang soleh, solat fardunya di masjid, di surau. Manakala orang laki-laki yang solat di rumah, percayalah itu adalah laki-laki yang solehah. Laki-laki yang solehah, laki-laki yang soleh, solat di masjid, solat di surau, kecualilah yang berhalangan. Jadi kalau tuan-tuan nak dilabel sebagai laki-laki yang solehah, sembahyanglah di rumah. Alhamdulillah, di situ semua laki-laki yang soleh. Iblis dikeluarkan daripada syurga kena sombong.
diminta untuk mentaati perintah Allah untuk sujud kepada Adam menyaksikan jua. Baik. Kemudian iblis menjawab, "Kerana engkau telah menghukum saya tersesat, saya benar-benar akan menghalang-halangi mereka dari jalan engkau yang lurus." Oleh karenanya dicop sebagai sesat, dikeluarkan dari surga, dilaknat, makanya akan berjanji, berikrar, aku akan apa dok? Disebut itu, aku akan menghalang-halangi mereka dari jalan engkau yang lurus. Jalan Allah yang lurus. Allah dah beri jalan yang lurus. Tapi kita kadang-kadang apa maksud jalan yang lurus tu? Ada 3 jalan. Ada 3 jalan yang lurus. Jalan pertama jalan berakidah, dah saya sebut tadi. Yang kedua jalan beribadah. Yang ketiga jalan berakhlak. Akidah, ibadah, akhlak. Jalan yang lurus, tetapi walaupun kelihatannya lurus, peta diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, begini gaya kita nak mengharungi perjalanannya. Okey, dari situ ke Sinun 20 km. Dari Sinun lagi ke Penunul berapa ratus meter. Bukan meter, kilometer. Mun kita ngikut manual peta yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan sampai. Tapi mun kita pandai-pandai, orang Madah di Belaga ya banyak jalan, ada sikit jalan bakun pergi pakai apa? Pakai jalan jiwa murni, ada sikit lagi pakai jalan balak kata kita. Udah ekor jalan bagus Madah tu, daripada Bintulu, Simpang Bakun, pergi Asap, pergi jalan bakun masuk Nun. Mau juga pakai jalan nasib apa clear tu. Jalan nasib apa clear, jalan balak, jalan ladang kita Madah. Memang jalan ke belakang Nun banyak. Jalan jiwa murni boleh, jalan ladang boleh, jalan balak pun boleh. Tapi yang clear adalah jalan jiwa murni. Semuanya berpek, betah. Daripada Bintulu, Simpang Bakun masuk pergi Tubau pecut pergi Sungai Asap pecut pergi sampai Bakun masuk ke jalan jiwa murni terus ke Belaga. Yang kita tu suka gila. Kadang-kadang kononnya nak shortcut ataupun kita nak cari pengalaman lain, cari jalan selain daripada jalan yang ditunjuk oleh pihak berkuasa tempatan. Kita pakailah jalan balak, kita pakailah jalan ladang. Mungkin sampai, mungkin isi. Baik. Okey. Saya ulangi apa yang dikatakan oleh iblis kepada Allah Subhanahu Wa Taala, "Kerana engkau telah menghukum saya tersesat, saya benar-benar akan menghalang-halangi mereka dari jalan engkau yang lurus." Jalan Allah yang lurus. Okey ya. Kemudian ini kena pahami seperti apa disebut oleh Al-Fadil Ustaz Datuk ada. Kemudian saya akan mendatangi mereka dari muka dan dari belakang mereka dan dari kanan dan kiri mereka, dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur. Okey, saya ulangi ya. Kemudian saya akan datangi mereka daripada depan dan dari belakang dan dari kanan dan dari kiri mereka, dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur. Taat. Surah Al-A'raf ayat yang ke-17. Ayat tu yang ditekankan oleh penulis tadi, bahawa di dalam kehidupan tu walaupun kita ada panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa Al-Quran dan hadis, tetapi iblis laknatullah masih akan memberi laluan mudah kepada kita untuk melalui jalan Allah yang lurus tu. Nya dah berjanjinya akan membisung. Nya akan ngaco kita, nya akan menggoda kita, nya akan melalaikan kita, nya akan menyebabkan kita sama ada si tahu ataupun lupa matlamat kita, iaitu kita mesti memastikan diri kita untuk berada di jalan yang lurus, memastikan diri kita untuk berada di jalan Allah yang lurus. Baik. Okey. Yang menjadi pertanyaan sekarang adalah, apakah makna godaan setan dari arah depan
belakang, sebelah kanan dan sebelah kiri di dalam ayat di atas. Mun nanya tadi bahawa iblis akan menyerang kita daripada depan, daripada belakang, daripada kiri dan daripada kanan. Apakah maksudnya? Adakah kita tiba-tiba berjalan seorang-seorang pulang kerja, pulang beli barang malam, tiba-tiba berdebu tenaga lembaga depan kita, dari depan seorang, dari belakang ada juga. Adakah ya maksudnya? Tentu bukan. Okey, kita tengok. Dalam nak memahami ayat ini, kita Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah ta'ala menjelaskan dengan mengutip. Imam Ibn Katsir mengutip pendapat atau pandangan daripada sahabat yang mulia, yaitu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas adalah seorang sahabat Nabi yang paling alim. Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas adalah seorang sahabat Nabi yang paling alim. Nya minta didoakan, ataupun baginda Nabi Muhammad SAW mendoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan kealiman ilmu kepada sahabat yang bernama Ibnu Abbas atau Abdullah bin Abbas. Baik. Apa dikatakan oleh sahabat ni? Sebagaimana dijelaskan dalam tafsir Al-Quran Al-Azim, makna godaan setan dari arah depan ialah isyak kah? Belum lagi. Okey ya. Apa? Makna godaan setan dari arah depan ialah setan akan menjadikan manusia ragu terhadap kehidupan akhirat. Manusia akan diragu-ragukan setan berkenaan dengan kehidupan di akhirat. Sebab ialah ada sebahagian manusia tu yang mengaku Islam, mengaku beriman, tapi hakikat kehidupan mereka tidak seperti orang yang beriman, tidak seperti seorang Muslim. Kemudian ditanya, you berimankah? Faham? You Muslimkah? Ya. Mulut ya, tapi kerja buat amalan sesuai dengan ikrarnya, sesuai dengan pengakuannya. Nya ngaku nya beriman, nya ngaku nya Islam, tetapi ciri-ciri keimanan, ciri-ciri Islam si ada dalam dirinya. Karena kadang-kadang di antaranya sebab itulah nya di-attack, nya diserang oleh syaitan daripada iblis daripada depan dengan menanamkan, mencampakkan ragu-ragunya tentang ataupun berkenaan dengan kehidupan di alam akhirat. Apa contoh orang-orang yang ragu-ragu? Ciri-ciri orang yang ragu-ragu. Kita tahu setiap yang berjawa akan bertemu dengan kematian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Cepat ataupun lambat, berani ataupun takut, bersedia atau nisi, kita akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan ditransferkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kepercayaan kita, itu keyakinan kita, itu keimanan kita. Maknanya sebelum kita menempuh alam akhirat, mukadimahnya kita akan ditransit dulu di alam kubur. Kita semua percaya, sebab apa? Kita sudah nanggah bahawa banyak sudah orang yang ditransferkan, dimatikan oleh Allah SWT dan ditanam, dikubur. Tetapi kita cuma percaya, kita cuma yakin. Soalannya sebagai penutup, sebelum kita menyambungkan lagi di pertemuan yang akan datang, sebagai penutup, adakah kita mempersiapkan bekalan untuk kita transfer di alam kubur kelak? Adakah kita mempersiapkan bekalan? Sebab kita tahu
Selepas kehidupan kita di dunia tu ada namanya kehidupan di alam kubur yang merupakan satu fasa, satu masa yang lebih lama daripada kehidupan kita di dunia tu. Maknanya dunia tu pendek, tetapi di alam kubur panjang lagi, dan di sia akan berlaku dua keadaan, sama ada kebahagiaan ataupun kesengsaraan, sama ada kenikmatan ataupun kepedihan yang akan kita rasai apabila kita berada di dalam kubur. Okey, kalau orang yang betul-betul yakin, nyasi ragu-ragu akan adanya kehidupan di akhirat, termasuk mukadimah iaitu kehidupan di alam kubur, nya akan mempersiapkan dirinya dengan hal-hal yang sepatutnya, bekalan kehidupan di alam kubur. InsyaAllah ada masa, ada ketika umur panjang kita akan membicarakan apakah bentuk-bentuk bekalan, persiapan yang harus kita prepare, yang harus kita siap untuk kita transfer di alam kubur. Okey, saya mengulangi, yang dimaksudkan dengan syaitan iblis akan menyerang hamba Allah dari depan ialah dia akan mencampakkan, menanamkan rasa ragu-ragu kepada hamba Allah ini berkenaan dengan kehidupan di alam akhirat. Wallahu alam. Terima kasih di atas segala perhatian, mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap ada kelemahan saya sendiri, dan mungkin juga ada penyampaian tidak jelas, tidak sampai maksudnya pun atas kelemahan saya sendiri, mohon maaf dan mohon ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.